Selamat sejahtera kawan-kawan. Pada hari ini, kita akan belajar suku kata KB. Bersama saya pada hari ini ialah saya Muhammad Nur atau Angah. Dan saya Aisyah. Jom kita mulakan. Ini huruf L. Bagaimana dengan sesi pembelajaran hari ini? Diharap kawan-kawan semua boleh mengira suku kata yang telah kita pelajari. Kalau belum mahir, ulang lagi sehingga ingat. Jangan lupa untuk membuat soalan kuis yang disediakan di bawah. Sila tekan butang di bawah dan klik pada link yang diberikan. Semoga anda terhibur belajar bersama kami. Stay home and stay safe guys. Duduk rumah dan kekal selamat. Jangan lupa subscribe channel kami untuk